Okay, Assalamualaikum, selamat petang. Ini hari kita ada sebuah kenari. Masalah kenari ni orang cakap pertama bawa melayang. Bila langgar bendul, keretanya dah macam tak pakai exober. Maksudnya bila langgar bendul tu, kalau kita bawa laju sikit, langgar bendul kedegang bunyi dia bahagian depan. Bila kita check dia punya exober dia, nampak tak ni? Shaft dia ni pun dah kesan terbakar. Lagi satu boleh tengok, nampak ni minyak dia. Minyak dah bocor. Dia punya seal dalam dah bocor. Kalau kita tekan pakai sebelah tangan dia boleh turun lah. Pressure pun dah tak ada lah. Nampak slow dia naik. Lagi satu kereta ni orang kata melayang lah. Melayang lagi satu kalau time brake tu keretanya kadang-kadang ke kiri, kadang-kadang ke kanan. Kita boleh tengok dia punya bush lower arm dia ni. Okay, bush lower arm ni kalau dah macam gini, bila kita braking, dia dah tak dapat nak tegak kereta tu. Sebab apa? Dia punya bush ni dah boleh main dah macam ni. Bila main macam gini, bila dia duduk dekat kereta, bila kita brake, lower arm dia macam gini lah. Dia tak dapat nak stable, tegak macam ni. Tak dapat nak duduk diam. Sebab apa? Dia punya bush ni dah ada free, nampak ni. Dia punya ni dah keluar dah ni. Jadi bila benda ni kalau dekat kereta lah, bila dekat subframe dia boleh macam gini, kita braking lah. Braking mengejut, memang kereta tu akan ke kiri ataupun ke kanan. Sebab dia dah tak dapat nak stable, duduk tegak, tetap macam ni. Sebab bush ni tadi. Okay, kita nak promote sikit lah. Selain minyak hitam lubrek yang ada kat kedai kita ni, kita masukkan Lubrico. Ini daripada Dubai juga lah. Okay lah, itu saja untuk perkongsian hari ni. Mana nak servis kereta, mana nak repair kereta, boleh terus datang di Zalan Auto.